satu video reaction lah. Video orang India makan. Jom kita tengok. Orang India yang masak-masak yang jual tu. Apa buat? Cuba apa ni? Kuih apa ni? Kalau siapa-siapa tahu boleh komen ya. Dia buat tak pakai sarung tangan loh. Mungkin orang dah biasa kot aku rasa masak-masak macam ni. Aku tak tahu apa dia buat. Dekat India memang dijual macam ni ya. Dekat tepi jalan ni. Kalau kau tengok ah. Banyak gila juga. Jual kau ambil dengan tangan. Okey, kita sambung balik tadi video terputus juga itu. Ya, kita sambung tengok. Aku tak tahu lagi tengok apa dia orang makan. Macam sedap macam jual tepi jalan tu. Nak makan pun takut aku. Tengok cara dia buat ni. Mungkin tempat dia orang memang dah terbiasa macam ni, budaya dia orang macam ni. Kau tengok. Tak dia pakai sarung tangan ke, tak ada apa. Itulah kita tengok video kedua. Yang ni lagi teruk lagi. Kalau korang tengok nak muntah dia buat. Gila. Korang tengok. Semua ambil pakai tangan je. Tengok. Aku pun tak pasti tempat mana. Tapi dekat keliling ramai orang. Kotor gila lagi. Itulah video ni
ini video pertama aku, sampai sini je. Maaf kalau ada kurang ke apa ke. Ni aku baru try buat reaction. Okay, thank you.